Ketika orang itu minum di situ, Masya Allah, usia mereka panjang-panjang. Di dalam buku ini, Pak Haji telah tulis bahawa khasiatnya yang pertama ialah detoksifikasi darah terhadap racun. Darah kita boleh jadi beracun. Sebab tu orang yang rosak ginjal, dia akan menyebabkan keracunan di dalam darah. Keracunan dalam darah itu menyebabkan orang itu jadi lemah dan dia tidak berdaya. Sebab apa? Darahnya itu beracun. Darah yang beracun ni kita nak keluarkan. Ya, kita nak keluarkan racun itu, dia perlu kepada ikatan cation dan anion. Cation dan anion ini ada di dalam antiret. Kita lihat ya bagaimana tanah liat yang digunakan sebagai pot, sebagai periuk, ya, periuk untuk nak memasakkan sesuatu makanan seperti gulai, kari dan sebagainya. Berapa lama dia boleh tahan? Dia mengambil masa 3 hari boleh tahan. Sebab apa? Sebab dia adalah keseimbangan cation dan anion. Di negara-negara seperti di Jepang ya, mereka mengeluarkan tempat-tempat simpanan sayur. Mereka tak masuk dalam freezer. Ada yang guna freezer lah. Tapi yang banyak mereka gunakan ini daripada seramik. Seramik. Kalau di Indonesia ini ada tempat namanya Gucci. Iaitu satu teko yang dibuat daripada seramik untuk minum teh manis di Tegal. Jadi ini adalah preserve. Ini membuatkan sesuatu itu preserve. Ya, dia terawat dengan cation dan anion yang bagus. Dan sayur pun kalau kita simpan, bisa simpan lama di situ. Jadi tidak ramai orang yang tahu tentang kegunaan dapur, bukan dapur tetapi periuk daripada seramik ini, daripada tanah liat ini. Jadi apabila orang itu dia mahu ya, kalau dulu masuk simpan air pun simpan di dalam dia, kalau tempat Pak Haji dia panggil guri, tempayan ataupun wadah daripada seramik. Ketika orang itu minum di situ, Masya Allah, usia mereka panjang-panjang. Kalau di Pulau Jawa, Pak Haji lihat ada orang tua-tua yang memakannya itu, dipanggil ampuh ataupun ampu. Ampu ini dijadikan sebagai satu makanan bagi di Pulau Jawa, khususnya di Jogja pun ada. Ada dijual di Bering Ajo. Di mana menjual ampu ini ialah salah satu daripada tanah yang dimakan. Orang makan tanah. Ya betul, orang makan tanah. Sebab apa? Menghilangkan racun yang ada dalam tubuh badan. Kita pun asal daripada tanah. Itu yang Pak Haji nak masukkan dengan detoksifikasi darah terhadap racun. Itu yang pertama. Yang kedua ialah menguatkan imunitas. Imunitas ini immunity. Ya, sebab itu kalau orang itu badannya tak sihat, badannya lemah, imunitinya kerap demam saja, maka dia kena ambil tanah. Dia kena ambil antiret. Supaya ambil antiret selama 40 hari. Ya, apa pun amalan herba kita kena nilai selepas 40 hari. Ambil rutin, istiqamah. Kalau ambilnya sekejap lupa, itu tidak boleh. Kita perbandingkan. Cuba ambil istiqamah. Kerana bila dia ambil istiqamah, bukan hanya blood circulation, tetapi kandungan di dalam darah itu pun akan dapat dicuci. Jadi bagi mengelakkan menggunakan mesin cuci hemodialisis. Jadi kita boleh gunakan daripada antiret ini. Dan ternyata antiret ni dia akan menyebabkan lawas. Ya, lawas buang air besar. BAB.
Jadi memang betul ya, usus itu terawat. Itu di antaranya, Masya Allah ya. Jadi jangan lupa Anti-Rex sebagai salah satu terapi yang kita gunakan. Dalam buku ini juga ada, Pak Haji tuliskan sini, anti-alergik dan mengatasi keracunan. Jadi Alhamdulillah, Anti-Rex ni adalah salah satu daripada produk killer kita. Bukan hanya produk killer ya. Produk killer ni kita kata produk untuk jualan. Bukan. Pak Haji lebih base kepada produk untuk rawatan. Jadi seorang perawat yang baik, yang belajar jadi home doctor, jangan hanya sekadar belajar hari ini, berhenti. Semangat itu tidak panjang, orang kata. Semangat itu pendek-pendek. Jadi bila semangat itu pendek, maka kita tak dapat ilmu yang sebenarnya. Jadi apa yang menjadi musuh kepada seseorang ialah kejahilannya. Bila dia jahil, bila dia tidak tahu, maka dia akan bercakap daripada sisi yang tidak tahu. Sebab itu Imam Asy-Syafi'i mengatakan, ya, berhujah dengan 100 orang yang berilmu lebih baik daripada berhujah dengan satu orang yang jahil. Kerana orang berilmu ni ada dasar perbincangannya. Orang jahil tidak ada dasar perbincangannya. Mereka ini mudah untuk menolak dan tidak mahu menerima apa juga pandangan-pandangan daripada orang lain. Sedangkan orang berilmu, dia mahu mendengar sekurang-kurangnya alasan apa yang nak digunakan. Itulah yang boleh Pak Haji sampaikan kepada semua di pagi ini di dalam kuliah kita Anti-Rex, insya-Allah. Ya, memang betul ya, seperti mana testimoni yang telah di-sharekan di sini bahawa tubuh badan bagaimana nak naik, bagaimana nak ada selera makan kalau di usus itu ada racun. Jadi kita boleh tengok ya, kena memperbaiki racun atau memperbaiki kesihatan di usus itu terlebih dulu, keluarkan racun. Jadi sebab itu bila mengamalkan Anti-Rex, jadi tubuh badan yang kurus itu, yang lemah itu akan dirawat semula. Jadi memang betul, bukan untuk obes ya. Ada orang salah menganggap bahawa bimbang takut obes. Ini bukan masalah obes, dia bukan nutrisi, tetapi dia adalah untuk membersihkan usus. Usus kita itu kena bersih. Jadi salah satunya ambil Anti-Rex, insya-Allah. Ya, pertanyaan daripada Ibu Neneng ya tentang pasien yang kurus, tak bertenaga dan ada masalah kanker payudara. Kalau lihat daripada kelebihan Anti-Rex yang telah dilistkan di situ, memang ada untuk diberikan kepada orang yang ada autoimun, kanker payudara, rheumatoid arthritis. Dan kalau boleh, Pak Haji sebutkan ini sebagai salah satu pil yang kita kena ambil pada setiap hari, spray yang kita kena ambil pada setiap hari untuk menghilangkan racun dalam badan kita. Ya, memang betul ya, untuk pasien-pasien kanser payudara atau kanser apapun wajib supaya menghilangkan racun di dalam darahnya. Kita selalu fikir kalau orang ada penyakit kanser, apa ubatnya? Tapi kita lupa untuk fikirkan bagaimana mengelakkan kanser itu daripada jadi besar, menghentikan makanan untuk kanser tersebut, iaitu asidosis yang tinggi, asid asam yang tinggi. Dan Anti-Rex adalah menghilangkan asid tersebut. Kalau mengikut pandangan Dr. Bernard Jensen ya, masalah dia kata 80% penyakit manusia ini asal daripada usus. Congested colon katanya. Asal daripada kolon. Jadi oleh sebab itulah maka cara untuk merawat bagi semua penyakit, akar permasalahannya, causative treatmentnya, menghilangkan penyakit daripada dasarnya itu ialah dengan membersihkan kolon.
Cara mana untuk membersihkan kolon? Antirat. Nah, itulah yang terbaiknya, insya-Allah ya. Jadi sebab itu kalau kita ambil anti-rats ya, bagi mereka yang sembelit lah kita katakan 2-3 hari, kadang-kadang 1 minggu itu, ya, kotoran yang keluar warna hitam, itu jelas sekali. Dan selepas itu akan sembuh. Sama juga orang ada bisul, ya, itu di antaranya. Baik, bagi menjawab pertanyaan yang ditanyakan di sini bagi penyakit tiroid ataupun thyroid, ya, kalau Indonesia panggil tiroid. Jadi thyroid ini biasanya kita hilang dengan AGHT yang berwarna ungu. Sementara demam, bengkak tonsil dirawat dengan menggunakan, di Malaysia kita gunakan Zamzam 4. Kalau di Indonesia tak perlulah Zamzam 4 itu, perlu IMS, ya. IMS, I'm Salahuddin. Itu yang kita gunakan, insya-Allah.